been dancing for so long under the stars. I feel that the grass will cut. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So, for this vlog, aku ada family day dekat Carpe Diem. So, Carpe Diem ni dekat Serendah, Selangor. So, here we are! Woo! My sis and another sis. Ibu! Baring barang. Baring barang. So, sekarang kita orang nak keluarkan barang. Sama lagi. So, ni first house dekat Carpe Diem. Ni first house dekat Carpe Diem, nama dia Bunga Raya. Oh, cantik gila entrance dia. Look. Nampak sangat, apa? Wow. Ada swimming pool. Cantik ya. Hai. Woo. Yeah, yeah. Wah, wow, tengok dia punya living room. Besar eh rumah. Hai. Cekai. Ya. Cantik. Nak besarnya bilik. Besarnya bilik. Lepas tu ada, ada jendela. Orang yang keluar jendela gitu. So inilah first house. Sekejap lagi kita akan pergi rumah lain. View kat sini sangat nature. Ya, yeah, dipenuhi dengan pokok-pokok dan hutan-hutan. Tapi dia punya rumah cantik teruk. Tengah makan. Okay lah. Cantik kan? Cantik. Cantik, sini lawa gila rumah ni. So, aku dah bawa keluar barang-barang nak pergi masuk bilik aku. So, this place quiet, quiet big. You know, besar agak luas. Nak kena bertapak lah koma, oi, nak pergi ke bilik-bilik macam tu. Hujanlah pula, dah lah panas. Almost there. Eh, weh, bilik perempuan kat sana ke? Eh, sini ada apa ni? Eh, ah, salah tempat. Weh, bilik perempuan yang mana? Lelaki yang mana? Rambutan. Oh, ni lah. Mari kita. So, ni rambutan. Bilik lelaki. Let's go. Nampak cantik. Weh, hujan lah. Ya Allah, aku tak demam. Ayah ke tu karok? Okay. Naik tangga. Nak letak barang. Pintu dia. Oh. Okay. Nampak cantik. Assalamualaikum. Lawa dua bilik. Tak barang je. Miau. Ni miau. Tak baik barang aku. Ni bilik. Lepas tu katil. Macam ada pantry. Sekejap. So this is the toilet. Hai. Berpeluh eh. Tempat main. Oh ni jamban. Lepas tu ni tempat mandi. Sumpah lawa. Mirror-mirror on the wall. Okay, so let's go. Nak keluar. So sekarang baru pukul, nampak ke? Tak nampak. Okay, sekarang pukul 4:45. Kejap lagi pukul 5 ada aktiviti and kena tukar baju. Baju family day. Kunci ke? Oh. Ya Allah, tak mahu rapat. Eh, lantak kau lah. Okay, tukar plan. Nak main di kolam dulu. Baru. Pintu ni tak boleh nak rapat. Geram pula aku. Tukar plan. Mandi kolam dulu. So aku nak tukar baju. Ya, sabar. A few moments later. Okay, dan tukar baju. So
nak main kolam dulu baru ada aktiviti family day. And aku dah ready waterproof bag. So let's go. So ni bilik perempuan. Kat sana ha, ni bilik lelaki. Tangga tinggi-tinggi. Apa? Dekat area sini memang bertangga-tangga je. Sampai sakit lutut tu macam jenuh. Ha. So basically kita orang dah lambat sebab family dia punya aktiviti nak start dah. Tak dapat lah mana kolam. Tunggu kakak aku punya pasal. Takpe, nak tukar baju family dia jap. Penghantaran baju. Ni siapa? Siapa nama kau? Aina kan? Haa. Dah jawab apa? Dah 6. Dah 6. Bila exam? Dah habis exam dah. Dah habis? Ibu ni. Ibu siap kat bilik nenek. Tak ada nama kan? Ada. Tak ada? Adalah. Ada. Ya, aku tak ada. Kenapa tak ada baju? Tak ada nama. Ih, baju aku macam kecil je. Kau sempit nenek ni. Ha, jenuh sendat. A few moments later. Dan tukar baju. Warna hijau. Ah. Nak pergi pergi makan wagyu. Wagyu, wagyu. So belakang baju aku ni 6 ni. Nampak lah. Ha? Busu? Apa tak busu? Tu? Tang bawah. Mak uda kan? Situ KMC nya. Sila bagi sepatah dua kata. Sepatah, dua patah, tiga patah, habis dah. Masuk dalam. Baru ada sikit. Ramai lagi yang belum sampai, tengah bersiap. Sudah. Pengumuman ketibaan. Ya, sudah. Acak Corby dan Haji Mustafa. YB, YB. Assalamualaikum. Atok. MC, MC hari ni. MC kita, oh ada dua MC. Ibu. Ah, boleh. Hadiah untuk game, ada nanti untuk game. Ini untuk game. Banyak hadiah. Raudah. Hai, mana sini? Rauda. Show me. Ih, geram tengok pipi dia tu. Rauda. Geramnya tengok pipi dia tu. Rauda. Acara yang pertama. Bawa pingpong guna sudu. Okey, 8 tahun ke bawah. Ah, ni ada mic lagi. Acara yang pertama. Tengok siapa menang. Go! Go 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 go. Alah, jatuh. Pemenang. Digendong lagi ha, dah habis dah ni. Dah habis dah, dah habis dah. Dah habis dah. Okay, aktiviti seterusnya. Musical chair kanak-kanak. Kalau lagu pun pusing. Jalan je, jalan je, jalan je. Again. Aduh. Kita
Akhirnya ada juga. Nampak akhirnya ada juga. Go. Cepat. Cepat. Tadi kan. Sini ada trampolin. Lompat. A few moments later. Naik basikal gone wrong. Accident. Accident. Menjunam sangat. Sian member. Beria lah pakai topi. Bukan daik pun. Mana pun. Mengejar Ari. Semasa kelaparan. Lapar? Bisa? Tak lapar. Sakit. Kesian jatuh dia. Dah settle solat maghrib, baca Yasin. Kau baca Yasin tak? Baca. Juara. Hamper. Tahu. Semoga bertuah. Tiba. Yeah. Yeah, menang. Cepat betul bertuah. Kela. Satu. Ibu sekali ibu. Yeah. A few moments later. Tadi. Lompat ke jawab. Jawab lompat. Satu, dua, tiga, lompat. Satu, dua, tiga, jam! Satu, dua, tiga!
ada jacuzzi ni. Asha, senyum. Asha, Asha, Asha. Senyum. Buat pis, buat pis, buat pis. Buat pis. Cepat buat pis. Minila. Wow, lembut gila bu. Good morning guys. So, sekarang pun 6.50. Lepas subuh and now aku daripada trailer nak pergi main house. Sebab dah ada breakfast dengan Arik. Arik. So, inilah view sunrise dekat Serendah. I'm watching it from, ada macam tower. Tinggi kan. But the view je, cantik je. Subhanallah. Tengok tu. Itulah bandar Serendah. Breakfast. Ada krim muih, si goreng, ayam rempah. Lah sesat telur. Telur. So ni apa? Sambal si lemak. Ikan bilis dengan kacang. And nasi lemak. This is our breakfast for today. Morning cycling guys. Dekat dusun. Pemandangan pokok-pokok. Basikal tayar ni lembik. Jenuh kayu. So kita orang tersalah jalan cycling. Dah tayar lembik basikal tu. Bawa penatnya. Ibu okey? Okey lah. Dah berpeluh-peluh. Lecak lah. Nak pergi cari kambing. Bibi. Pusing kambing dia. Ha, dah ramai kat depan. Weh, awal lah sampai. Okay, tengok muka sikit. Bau kambing lah kau ni. Hai. Ha, bau kambing. Bau kambing. Kau macam suruh lah. Pakai topeng. Bek. Cantik lah bulu dia. Bek. Hai, Bek. Handsome lah, handsome. Hai, assalamualaikum. Bek. Ramainya. Amat. Oh, Amat. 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 Oh. Mat, mana Mat? Amat, Amat mana? Amat. Mana mana mana? Ha. Banyak ni itik, itik kawan satu. Ha, ya ni headmaster tu. Assalamualaikum. Boy eye bag dia, kau tak tidur ke semalam? Batman, hi. Hi. Hello. Grumpy, so grumpy. Yummy. Ramai yang sa. A few moments later. Okay, so tadi dah settle kemas bag. Sekarang aku dah ada dekat main house. Kita nak prepare, nak check out daripada Carpe Diem ni. Lepas tu nak gather, tak gambar. Kita gambar family photo. Family photo. Tengok kamera, tengok kamera. Mana? Dan sesi bergambar. Sesi bergambar sudah. Dah settle. Amin. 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 Dah bila lah jumpa lagi esok ni? Lagi 1 tahun ke? Lagi 2 tahun ke? Ah, jumpa lagi. Bye. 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 Happy New. See you again.